Buat apa? Katai mula ni ni. Uish. Tak eh, nak gapo. Eish. Ngaca. Adul benar. Ada ke masalah kau? Pinjam duit boleh tak? Apa nak pinjam duit boleh tak? Pinjam duit? Haa. Bapa? Nak pergi klinik. Kucing kita sakit ni. Oh, sakit. Oh, ni ada luka ni. Haa. Ada luka ni kena pergi klinik. Kalau boleh, boleh lah 500 kau. 500? Berapa? Sudah masalah. Sudah berapa? Ah, mungut aku hari tu mungut untuk bayar lagi. Ini nak mungut pula. Kerik kan ni? Mungut saya bayar. Hai, ujak, ujak. Wey, Danish! Ha? Mana? Hey, tak ada bagian kita pakai Danish ni. Tak ada. Hai, okey. Selfie. Dia mau nak gawa eh? Tak kenal. Dia tak kenal, dia mau nak gawa? Perlu duit, pinjam duit boleh tak? Nak pinjam duit? Saya? Hei. Hei. Tak boleh. Sekejap, pinjam duit dah. Nak ke apa ni? Nak pinjam duit. Nak ke apa? Baiklah, nak guna.